kepada seluruh suami isteri di luar sana berumah tangga wajib amanah anak dan isteri itu pertaruhan daripada Allah jagalah dengan sehabis daya peliharalah dengan segala upaya supaya hidup beroleh berkah di dunia bahagia di akhirat pun sentosa kita doakan kepada pasangan yang sedang konflik bergaduh dan sebagainya jangan susah hati, mekanisme penyelesaiannya ada. Kalau perceraian adalah benda yang terbaik, jalan. Hidup ni yang penting bahagia tuan-tuan. Daripada siang malam gaduh, tak tak daya ke kita? Kerja lagi, insya tak ada duit lagi, kelahi lagi. Kadang ada orang lepas berpisah lebih berjaya lagi. Dia dah tenang, bahkan dia berkawan pula dengan bekas pasangan dia. Adalah orang-orang dia boleh hidup cara begitu. Bukanlah kita menggalakkan tuan-tuan malam ni bercerai. Tidak. Ini keindahan agama kita. Bahagia cara bahagia, awak nak pisah ada cara pisah. Semuanya dibuat peraturannya menjadi manfaat kepada kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yambaghi li jalali wajhika al-karim wa li a'zimi sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakura wa tazkir wal nafa'a wal intifa'a wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi. wa du'a ila huda wa dalalah ala khair ibtira wajhillah wa martatihi wa qurbihi wa thawabihi allahumma raddina bi qada'ika wa sabirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'ma'ika ya allah jadikan kami redha menerima takdirmu jadikan kami sabar menerima ujianmu dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada ni'mat-Mu. Yang dihormati para pegawai dan sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan. Para jamaah, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat. Tuan-tuan, puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Malam ini kita akan bawakan satu topik moga-moga bermanfaat. Iaitu berkenaan tentang masalah perceraian berumah tangga bukanlah senang beban dipikul hutang disandang mencari nafkah pagi dan petang lalai sedikit perahu tergalang lengah sedikit bertambah hutang terlambat sikit mata terbuntang tersalah sikit celaka pun datang Berumah tangga bebannya berat. Bila lengah kaki terjerat. Bila lalai hidup melarat. Bila malas rezeki tersumbat. Bila terlupa ditimpa laknat. Bila tak ingat hidup pula melarat. Sebab itu perkahwinan ni bukanlah seperti seindah yang kita sangka. Buktinya kita lihat begitu banyak sekali berlaku perceraian. Orang-orang yang kita kenal selama ini bahagia tiba-tiba dengar-dengar dah bercerai. Dan data menunjukkan bahawa perceraian sememang semakin tinggi khususnya di negara kita ini. Sebermula daripada PKP, perintah perintah pergerakan kita dulu sampai hari ini semakin menjadi-jadi. Walaupun statistik perkahwinan dan perceraian di Malaysia menunjukkan penurunan bilangan perceraian khusus tahun 2020, tetapi ada kemungkinan bilangan sebenarnya lebih tinggi. Apa sebab? Pertama, perceraian khususnya bagi pasangan orang Islam, dia adalah proses panjang. Bagi tuan-tuan perempuan yang pernah melalui proses perceraian, prosesnya panjang bermula daripada mula difailkan di kaunter mahkamah sampailah peringkat nak direkodkan di pejabat agama ataupun di jabatan agama. Dan perjalanan proses perceraian ini ada masanya berpotensi jadi panjang kalau ada pula prosiding perbicaraan. Kalau cerai biasa tak apa tapi dalam kes yang melibatkan cerai taklik cerai fasah panjang lagi ada kena masuk kamar dan bagai-bagai. Ini tak campur lagi proses perceraian yang tersangkut kerana permohonan terpaksa ambil masa lama disebabkan faktor seperti SOP, pejabat agama atau di mahkamah semasa PKP. Jadi kita menyanggakan tidak mustahil kita akan menyaksikan bilangan perceraian yang didaftarkan untuk tempoh beberapa tahun kehadapan ini mungkin ada peningkatan. Ada kajian yang pernah dibuat sejak daripada tahun 2016 sampai 2020. Dia buat perbandingan. Pada tahun 2016 ada sebanyak 51642 perceraian direkodkan. Dan bilangan perceraian menurun 2.6% pada tahun berikutnya. Bilangan perceraian sedikit meningkat pada tahun 2018. Di mana 50356 kes direkodkan berbanding 50314 kes perceraian pada tahun 2017. Tahun 2019 menunjukkan peningkatan signifikan dalam bilangan perceraian iaitu sebanyak 56624 kes cerai dicatatkan. Ini peningkatan 12.4% berbanding tahun-tahun sebelumnya dan tahun 2020 menunjukkan 45754 perceraian yang direkodkan penurunan 19.2% berbanding 2019 dan dalam masa yang sama kerajaan turut melaporkan ada 77786 kes perceraian berlaku sejak kita mula perintah kawalan pergerakan Mac 2020 sampai Ogos tahun 2021 dalam erti kata lain bahasa mudahnya Secara purata, 4,300 perceraian berlaku setiap bulan sepanjang negara dilanda wabak COVID-19. Dan pattern itu berterusan. Dan ini bererti juga secara kasar yang kita boleh buat kesimpulan ada 121 permohonan cerai secara purata difailkan dalam tempoh sehari. 120 orang mohon perceraian. Maka perkara ini kalau kita biarkan kita khawatir masyarakat anak cucu kita esok kahwin esok macam dia buat main pondok-pondok saja. Jadi perlu diberikan pencerahan. Cerai ni tuan-tuan sekalian dalam bahasa Arab dia panggil talak. Talak. Apa hukum talak? Talak ini ada masa jadi wajib. Ada masa sunat, ada masa harus. Dia seperti hukum hakam yang biasa. Masa bila cerai ni jadi wajib? Pertama kata ulama cerai ni wajib kalau perbalahan suami isteri tak ada jalan penyelesaian. Tak lampau jalan dah. Baloh siang malam pagi petang. Orang ni blok nombor orang ni, orang ni tak bagi jumpa, hak ni, hak ni. Tak habis pergi pejabat agama kita buat jawatan kuasa suluh dengan geng-geng suluh, tu pun dia lempar fail macam-macam tak ada kata putus cerai lah hidup gana gitu yang kedua apabila dua orang wakil daripada pihak suami dan isteri gagal membuat kata sepakat untuk mendamaikan rumah tangga lantik orang ketiga keempat pun tak boleh juga dan yang ketiga cerai itu wajib apabila pihak al fadil Tuan Kadi berpendapat Talak lebih baik daripada berkahwin. Jadi itu hak pertama. Yang kedua ada masa cerai ni haram. Masa bila haram? Ni orang muda kena ingat. Jangan asal kelahi cerai. Kelahi cerai. Pertama sekali menceraikan isteri ketika dia tengah haid ataupun nifah. Masa dia tak boleh semayang, tak boleh ceraikan dia. Kalau orang ni tak tahu Memang tak pergi kursus kahwin lah jawab Mana boleh Orang tu tengah tak boleh sembahyang. Yang kedua Haram bercerai ketika suami sedang sakit Yang mana dia bertujuan nak nak menghalang isterinya Daripada menuntut harta pusaka Ini agak complicated sikit Melibatkan harta dan yang ketiga, haram menceraikan isteri dengan talak tiga sekaligus atau talak satu tapi disebut berulang kali sehingga lebih sangat marah punya pasal agaknya itu haram ada masa cerai ni sunat masa bila apabila suami tidak lagi mampu nak menanggung nafkah isteri awak kahwin tak, duit tak ada rumah tak ada bagi nafkah tak ada tak boleh jadi bercerai dan yang kedua apabila isteri itu merasakan dia dah tak boleh nak menjaga maruah diri dia. Ada masa talak ini jadi makruh. Iaitu suami menjatuhkan talak pada isteri yang baik. Yang mulia akhlaknya. Yang ada pengetahuan agama. Maknanya benda agama tak suka. Makruh. Allah tidak suka. Ada masa talak ni jadi haroh. Masa bila? Apabila suami yang lemah keinginan nafsunya. Ataupun isteri ada masalah-masalah yang boleh menyebabkan sukar untuk ialah dari segi haidnya itu pelik dan sebagainya lagi. Maka kepada kita yang dah berkahwin ini kena faham tentang implikasi talak dan juga perceraian. Saya percaya kalau kita pergi ke bawah tanya orang ramai anak-anak muda yang dah kahwin Tanya dia rukun talak pun saya ingat orang tak tahu. Rukun talak. Awak nak bercerai, apa rukun nak bercerai? Rukun nak talak, dia ada rukun untuk suami, dia ada rukun untuk isteri. Rukun seorang suami pertama berakah. Yang kedua balik, yang ketiga dengan rela, bukan paksaan. Dan rukun talak bagi isteri adalah isteri itu hasil daripada akad nikah yang sah. Dan yang kedua belum diceraikan dengan talak tiga oleh suami dia. Dan lafaz yang diucapkan oleh suami bagi membuktikan talak itu adalah lafaz yang jelas menyatakan perceraiannya. Dan dia mengucapkannya itu dengan sengaja dan bukan kerana dipaksa. Contoh lafaz talak dia ada dua. Satu talak yang soreh, satu talak kinayah. Soreh ini hak jelas. Aku ceraikan kau talak satu jelas tak payah nak tafsir tak payah nak takwil tapi kalau talak kinayah ini memerlukan kepada keputusan daripada pihak yang lebih arif contoh dia buat pantun atau main kiah payah jenis orang cakap berkiah awak balik rumah mak hari ni kalau tak balik ke sini awak jangan datang lagi sini itu banyak kiasan nak kena cek, nak kena tanya niat dan sebagainya lagi ada orang dia buat tanda itu alamat ini ini susah. Jadi kepada orang yang nak bercerai, kita tidaklah menghalang dan tidak menggalakkan. Setelah dia fikir masak-masak, mungkin itu yang terbaik. Tetapi kita di peringkat kita nak berikan kepahaman sebelum bercerai, kena faham apa jenis perceraian itu. Sebab sekali bercerai, ada banyak implikasi lain yang akan memeningkan kepala. Kenali jenis-jenis talak ini. Dia talak ni ada enam. Enam jenis. Pertama, talak raj'i. Yang kedua, talak batah. Yang ketiga, talak ba'il. Yang keempat, talak tiga sekaligus. Ada. Yang kelima, talak sunni. Yang keenam, talak bid'i. Apa makna talak raj'i? Talak raj'i ni talak yang boleh dirujuk semasa isteri tu masih dalam iddah dengan menggunakan lapas-lapas tertentu. Dan pasangan itu tidak perlu nak melalui majlis nikah semula, nak kena dijak kabur Ada prosesnya, dia boleh rujuk saja. Dan talak yang dilapaskan oleh suami hanya dikira raj'i jika dia merupakan talak satu ataupun dua. Atau talak pertama atau talak yang kedua. Boleh rujuk. Yang kedua talak batah. Talak batah ini talak yang dilafazkan oleh suami kepada isterinya untuk bercerai selama-lamanya. Aku ceraikan kau sampai kiamat. Oh itu ada marah sangat agak ah. Huh? Aku ceraikan kau sampai kucing tumbuh tanduk contoh. Mana selama-lamanya. Menurut Imam Syafi'i, talak seumpama ini hanya jatuh dengan kita melihat kepada niat. Kalau niat suami itu ketika dia lafaz tu niat dia satu, maka talak itu disabitkan satu. Kalau dia niat tiga, maka talak itu dikira jatuh pada tiga. Biasanya talak batah ini, dia terjadi apabila suami itu marah sangat pada isteri dia. Dan pengalaman saya semasa menjadi kali di temeluh, pernah berlaku seorang suami dia mengesyaki isterinya itu mengandung anak orang lain. Berat juga tuan-tuan jadi dia memang marah betul kepada isterinya itu lalu dia ceraikan selama-lamanya. Kalau kita nantilah takdir jumpa kawan-kawan kenalan kita yang bercerita aku rasa soklah isteri aku ni mengandung anak orang lain. Apa tuan-tuan nak nasihatkan? Dia kalau berlaku keadaan suami mendakwa isterinya itu mengandungkan anak orang lain ini dia masuk dalam bab li'an. Bab li'an ini adalah sumpah seorang suami apabila dia nak tuduh isterinya berzina tanpa saksi ataupun dia nak menafikan kalungan isterinya bukan daripada benih dia. Dan isterinya pula kena bersumpah juga untuk menafikan tuduhan suami dia. Jadi lafaz li'an ini suami tu dia kena cakap Ashadu billahi Saya naik saksi dengan Allah bahawa isteri saya ini berzina. Kena sumpah. Empat kali kena cakap. Ataupun saya naik saksi sesungguhnya anak yang dikandung bukan dari benih saya. Ulang empat kali. Dan di hujung disebut sesungguhnya Allah akan laknat saya kalau saya berdusta. Empat kali juga. Kemudian isteri pula melafazkan. Ashadu billahi. Saya bersaksi kepada Allah. Saya tidak berzina. Empat kali dia kena sumpah. Ataupun dia boleh menyebut bahawa kandungan ini adalah benih suami saya. Empat kali dia kena sebut bahawa suami saya berdusta dan kemurkan Allah ke atas saya sekiranya suami saya tu bercakap benar. Itu cakap sekali saja. Ini jarang berlaku tapi ini tata cara dia. Dia tata cara lian ini, pengurusan lian ini mana nak dia buat? Di mahkamah. Tuan-tuan jangan buat di media sosial, live TikTok tak payah, tak ada dah. buat di mahkamah. Dengan menggunakan lapas sumpah, pengakuan kita bercakap benar, tuduhan diulang sebanyak empat kali, dan satu kali sumpah dan kita laknat diri kita kalau tuduhan kita itu adalah satu pendustaan. Dan isteri boleh bersumpah menampikan tuduhan suami sebanyak empat kali. Dan kemurkaan Allah ke atas isteri kalau tuduhan suami itu benar, sebut pada kali yang kelima. Ha, cuma, apa implikasi lian? Ha, ini masalah. Pertama, suami akan gugur had qazaf maknanya tidak dikenakan hukum 80 kali sebab atas tuduhan. Dia kita menuduh orang baik buat benda tak baik, kita boleh kena qazaf. Tapi dalam kes li'an dikecualikan. Yang kedua wajib had zina ke atas isteri jika isteri itu tak nak bersumpah. Maknanya boleh direjam. Yang ketiga pasangan itu dia akan statusnya bercerai selama-lamanya. Anak itu tak boleh nasabkan anak tu kepada suami. Anak itu hanya dinasabkan kepada ibu sahaja. Jadi panjang cerita. Maka suami sekalian sebelum nak fitnah bagai-bagai, siasat terlebih dahulu. Implikasinya sangat berat. Itu jenis talak yang kedua, batah selama-lamanya. Ada talak yang ketiga, dia panggil talak ba'in. Talak ba'in ini ulama bahagikan dua, pertama kubra, yang kedua sughra. Talak ba'in kubra ini talak yang berlaku kepada pasangan sebanyak tiga kali, iaitu suami dia pernah cerai kepada tiga kali. Cerai rujuk, cerai rujuk tiga kali. Pasangan ini dia tidak boleh rujuk ataupun bernikah semula buat selama-lamanya Melainkan isteri tersebut menikah dulu dengan laki lain dan isteri itu kena hidup dengan suaminya itu sebagai suami isteri yang sah. Jika ditakdirkan isteri dia berpisah dengan suami barunya itu ataupun suaminya meninggal dunia, barulah mantan suami dia tadi berhak kahwin dengan bekas isteri dia. Orang Melayu dia letakkan istilah Cina buta. Saya pun tak tahu kenapa nyalah ke Cina dalam hal ini. Ini satu. Yang kedua, talak ba'in sugra. Talak ba'in sugra, talak yang telah diucapkan oleh suami kurang daripada tiga kali. Namun pasangan itu tidak boleh rujuk kembali melainkan dengan nikah baru. Walaupun isterinya dalam iddah. Apa sebab boleh jadi talak ba'in sugra ini? Pertama, talak yang diputuskan oleh hakam. Yang kedua, talak melalui cara khuluk. Yang ketiga talak yang difasahkan. Cerai fasah yang diputuskan oleh hakim. Jadi itu talak yang ketiga. Talak yang keempat adalah keh menjatuhkan talak tiga sekaligus. Sekali harum jadi itu, aku ceraikan kan talak tiga. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga di zaman Saidina Abu Bakar siddiq radhiyallahu anhu talak yang dijatuhkan tiga dalam satu waktu akan dihukum hanya jatuh sekali saja zaman nabi dan zaman Abu Bakar tapi ketika zaman Umar radhiyallahu anhu Al Khattab radhiyallahu jadi khalifah dihukumkan jatuh ketiga-tiga talak tu sekaligus sebab zaman dia masyarakat ni dia mempermudahkan lafaz talak ketika itu jadi bila berlaku perkara seumpama ini hakim mahkamah dia akan membicarakan kes pasangan itu dan akan memutuskan hukum talaknya. Jadi kepada orang lelaki mulut mesti mau jaga. Sekali terlapah aku cerai ke engkau talak tiga implikasi berat. Di mahkamah. Baik itu diam je lah. Jangan mulut jangan mudah lepas. Ada dua berlaku di jerantuk. Dia cerai ke isterinya talak Tiga juta. Aku cerai dengan kau talak 3 juta. Bayang 3 juta, jutawan ni isteri dia hari tu. Ni, tak jaga. Orang muda kelahi. Ini ingat boleh undo macam komputer. Dah salah tulis, undo je lah. Ctrl Z tak boleh. Cerai bukan mela main. Ini yang kita nak nasihat pada orang muda-muda. Ingat, talak mesti dijatuhkan secara bertahap. Dia tak boleh bagi sekali arung. Mesti beradab. Fa imsakum bima'rufin au tasrihum bil bi'ihsan. Allah Ta'ala sebut, berbaiklah dengan cara yang ma'ruf dan bercerailah dengan cara yang ma'ruf. Surah Al-Baqarah ayat 229. Awak ambil dia cara molek. Datang bawa keluarga berpantun ada ini, bersyair, bergurindam. Eh tiba cerai terus lansam tak boleh dia kena ada tok mak ninah aja. Famatti'uhunna wasarrirunna sarahan Jamila dan lepaskanlah istrimu itu dengan cara paling baik. Jamilah, jamil, cara hok comel. Ni dalam surah Al Ahzab ayat 49. Sebab itu kaedah yang beradab kalau kita nak jatuhkan talak tiga... Suami mestilah menjatuhkan lafaz talak sebanyak tiga kali pada waktu yang berlainan. Itu adab dia. Contoh, suami jatuhkan talak satu pada isteri dia. Kemudian dalam masa idah, talak pula satu lagi. Kemudian dalam masa idah yang kedua, talak sekali lagi dengan talak satu. Kemudian lepas idah, kahwin semula dan kemudian talak sekali lagi kemudian lepas idah kahwin lagi kemudian talak pula bagi kali yang ketiga itu kalau nak ikut tertib Halus saja namun bila suami dia jatuhkan talak macam dia mengatakan saya cerai kau dengan talak tiga ataupun saya talak awak saya cerai kau saya cerai kau saya cerai kau awak di sini ada perbahasan ulama dia cakap satu perkataan tapi ulang tiga kali dalam kitab Hashiyatul Dasuki disebutkan, majoriti ulama kecuali syiah imamiyah mengatakan bahawa talak sebegitu adalah berdosa. Dan dia mesti bertaubat. Talak itu adalah sah. Ini berdasarkan ijtihad Imam Malik, Anafi dan salah satu riwayat daripada Imam Ahmad. Dan ini juga pendapat majoriti sahabat tabi'in dan juga ulama' silam. Maka tak payah buat mai lah. Buat pening ustaz nanti. Sebab itu hal-hal lafaz yang pelik ini, dia akan pergi ke mahkamah. Hakim yang boleh lebih arif untuk nak menentukan. Jadi timbul persoalan jatuh talak satu ke talak tiga ustaz? Mana satu sebenarnya? Ini adalah masalah khilafiah yang sangat kompleks. Sebab itulah gara-gara masalah sebut tiga jadi satu, sebut tiga jadi tiga ini menyebabkan Ibn Taimiyah disumbat ke dalam penjara Damsyik tahun 1320. Sebab berbeza pendapat sangat. Kata Imam Nawawi dalam syarah sahih Muslim, pertama dia akan jatuh tiga sekaligus. Ini ijtihad mazhab syafi'i dan hambali serta majoriti para ulama'. Ada juga pendapat mengatakan dia jatuh jadi satu talak saja. Ini pendapat sahabat-sahabat Nabi. Seperti Ali, Ibn Mas'ud, Abdurrahman, Auf, Zubair dan beberapa orang lagi. Tapi keputusan ramai di kalangan ulama' setelah mereka melakukan pengkajian. Dan majoriti di kalangan ulama' memilih pendapat yang menyatakan jatuhnya talak tiga dengan satu lafaz sebagai talak tiga juga. Beratlah. Jadi itu jenis talak yang keempat. Talak tiga sekali gus. Yang kelima talak sunni. Talak sunni ini, ini talak yang paling bagus. Bagus daripada segi dia mengikut syariat. Iaitu seorang suami menceraikan isterinya dalam keadaan suci daripada haid. Dan isteri dia pula melafazkan cerai itu di hadapan dua orang saksi. Dia berpasal. Ada saksi, Jelas ucapannya Isterinya dalam keadaan boleh semayang Dan sebaiknya diceraikan dengan talak satu Atau dua saja Supaya boleh rujuk balik Jangan terus bagi gear tiga Satu ataupun dua saja Ini talak sunni dia panggil dia ada juga talak bid'i. Talak bid'i ini talak yang diucapkan oleh suami dalam keadaan pertama isteri tengah haid ataupun isteri sedang dalam keadaan nifas Ataupun isteri dalam keadaan boleh semayang tapi suami baru lepas tubuh dengan dia. Ni suami tak ada perasaan sungguh. Dia baru lepas bersama dengan isteri, dia cerai dengan isteri. Ha, ini yang menjadi pertikaian di kalangan masyarakat apabila kita nak mendapatkan pendetailan itu. Orang sebesar Allah nak cerita. Kita kena tahu sebab dia melibatkan implikasi hukum. Sebab itu talak sunni ini hukumnya harus... Dan bagi suami disunatkan mencerai isterinya itu dengan talak satu atau talak dua ketika isterinya itu suci. Talak bida'i hukumnya haram. Namun talak dalam keadaan ini tetap gugur dan suami itu akan berdosa. Apa sebab haram? Kerana dia mendatang kemudarat kepada isteri dia. Sebab tempoh idah dia akan jadi lebih panjang kerana masa haidnya tidak boleh dikira sebagai permulaan iddahnya. Sebab itu Nabi pesan tidak boleh kita memudaratkan orang, tidak boleh kita mudaratkan diri kita. Nyusahkan banyak pihak. Jadi isu perceraian adalah complicated. Timbul satu pertanyaan malam ini. Ustaz, apa sebab orang ni ramai bercerai? Kenapa perceraian itu tinggi? Inilah orang tua-tua dulu berpesan. Berumah tangga hendaklah bersungguh. Buat kerja bersimbah peluh. Sakit dan perik pantang mengaduh. Lapar dan haus pantang mengeluh. Berumah tangga hendaklah pukal. Menghadapi dugaan dengan tawakal. Sakit dan pahit jangan menyesal. Hutang dan beban jangan ditinggal. Berumah tangga moleknya sabar. Hasung dan fitnah jangan didengar. Memerah peluh tahan belapa, Membanting tulang tahan terkapa. Berumah tangga banyak cubaan. Kuatkan hati teguhkan iman. Bisikan syaitan jangan diikutkan. Asyak dengki orang jangan pedulikan. Pahit pedih kita tahankan. Sakit derita kita hadapkan supaya perkahwinan tak patah di tengah jalan supaya hidup bahagia berkekalan. Kajian-kajian yang dibuat menunjukkan bahawa faktor terbesar perceraian berlaku sekarang adalah faktor pengabaian tanggungjawab. Ini nombor satu. Suami memang dah tak menjalankan tanggungjawab dia. Dan kajian pernah dibuat faktor pengabaian tanggungjawab ada sebanyak 10,799 aduan yang pernah dibuat daripada tahun 2018 sampai 20, 2022. Daripada statistik ini, masalah yang melibatkan pengabaian tanggungjawab antaranya aduan yang diterima suami tidak beri nafkah. Number one. Ataupun suami malah melaksanakan tanggungjawab sehingga menyebabkan hari-hari bergaduh. Sebab itu kepada para suami kita berilah tanggungjawab kita yang sepatutnya sebagai seorang suami. Suami kalau tak beri tanggungjawab hukumnya berdosa. Wajib memberi nafkah. Sebab itu isteri kalau ambil duit suami yang terlampau kedekut tak kena hudud. Ada kan suami yang duit ada pergi kedekut. Kedekut macam cerita Piramli Haji Bakri bin Lebai kedekut. Dia anak dia manisah minta beli mesin jahit, demam. Punyalah berkira dengan anak sendiri. Tak ada nak mengorat cikgu Murni, tak ada masalah habis duit. Tak apa beli kereta baru terus. Ada orang jenis begitu. Jangan kedekut memberi nafkah kepada anak isteri. Pernah zaman Nabi Hindun mengadu pada Nabi Ya Rasul... Inna Abu Sufyan rajulun syahihun. Ya Rasulullah, Abu Sufyan ni suami saya ni kedekut sangat ya Rasulullah. Wa yu'tini ma yakfini wa waladi illa ma akhadhtu minhu wa huwa la ya'lam. Dia kalau bagi duit ke saya untuk belanja atau kepada anak saya, memang tak pernah cukup. Jadi saya terpaksa ambil akhadhtu minhu. Saya ambil duit daripada poket dia wa huwa la ya'lam di luar pengetahuan dia. Umpama tuan-tuan sangkut seluar belakang pintu misalnya dengan duit ada dalam poket. Isteri ambil daripada poket kita. Begitulah Hindun buat. Jadi dia tanya kepada Nabi, boleh ke saya buat begitu ya Rasulullah? Tain suami tidur, saya celok duit dia. Jawapan Nabi kita, khuzi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Kata Nabi, ambillah hartanya ataupun duitnya itu sebanyak yang boleh mencukupkan keperluan engkau dan anak-anak engkau. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Nabi tidak marah kata engkau ni kena huduk ni potong tangan mana boleh mencuri. Tak. Sebab suami itu kedekut. Sebab itu ingatlah para suami sekalian. Dari segi hukum syarak, sama ada tuan-tuan berpoligami ataupun tidak, adalah menjadi kewajipan suami memberi nafkah kepada isteri dan anak wajib kata Abu Hurairah wabda biman taulu taqulul maratu imma antat'imani wa imma antutalliqani mulakanlah dengan memberi nafkah kepada orang yang menjadi tanggungan kau kalau tidak maka istrimu akan mengatakan nafkahlah aku atau ceraikanlah aku hadis bukhari Orang sekarang dia habis duit ke benda lain. Bukan dia tak ada duit. Dia hobinya main motor misalnya. Pergi ride kulu kele. Duit dia habis untuk hobi dia. Sedangkan anak dia minta duit tak beri. Isteri minta duit tak beri. Jangan. Baik itu Nabi sebut pada Abu Hurairah. Isteri ni kalau lama sangat engkau tak bagi duit. Akhirnya dia akan cakap. Tutaimuni wa imaan tutaliqani. Kita bercerai je lah kalau duit tak ada semua. Ha, duit dia tak boleh beli kasih sayang. Tapi kasih sayang pun boleh hilang kalau duit tak ada. Kita tak ada duit, isteri sayang lain. Dia panggil kita abel. Be, be, be. Dia panggil kita abel. Tapi kalau kerak dengan tak ada duit, dia pun tak panggil abel lah. Campur dengan duit tak ada, pemalas lagi kerja main telefon je. Tak panggil dah abel. Dia panggil apa? Eh, bewok. Bewok. Eh. Be tu ada tinggal wok belakang. Eh, bewok. Panggil bewok. Eh. Marah. Marah itu tak dikawal membawa pada perceraian. Sebab itulah lah menjadi satu kesalahan bagi mana-mana suami kalau dia melakukan tiga perkara. Pertama, zalim. Yang kedua, tinggal isteri tanpa sebab. Yang ketiga, mengabaikan tanggungjawab. Justru itulah kata Imam An-Nawawi. Ada tujuh perkara yang wajib ditunaikan oleh seorang suami terhadap rumah tangganya, isterinya. Pertama, menyediakan makanan. Yang kedua, menyediakan tempat tinggal ataupun rumah. Yang ketiga, menyediakan pakaian. Yang keempat, menyediakan bahan-bahan rempah ratus, bawang, minyak masak, garam, gula termasuk lauk pauk dan seumpamanya. Yang kelima, menyediakan pekakas rumah, pekakas bilik air, pekakas bilik tidur dan seumpamanya. Yang keenam, Menyediakan alat-alat pembersih badan dan pencuci pakaian, sikat termasuklah sikat kutu. Yang ketujuh, menyediakan pembantu kepada isterinya sekiranya isterinya dah biasa dibesarkan dengan pembantu. Imam Syafi'i, dia beri pula perincian lagi. Kalau suami itu kaya, maka hendaklah beri dua cupak sehari makanan pada isteri. Satu cupak bersamaan 675 gram, lebih kurang dalam singgit 20 sen. Kalau suami yang sederhana ekonomi, beri satu setengah cupok sehari. Nilaian dia. Dan kalau suami itu miskin, beri secupok saja sehari. Artinya, walau susah sekalipun, mu kena beri makan pada anak isteri. Lepas itu saya sebut banyak kali, lelaki kalau tak ada tiga ras, jangan kahwin. Pertama, waras. Yang kedua, beras. Yang ketiga, rasa lagi tu tuan-tuan tambah sendiri sajalah rah yang satu lagi ya. Rah yang ketiga tu kalau tak ada Payah juga tak bercucu kita Jadi itu tiga perkara mustahak Ini nombor satu lah Menurut kajian yang dibuat Kenapa perceraian tinggi Suami tak bertanggungjawab Yang kedua Faktor perceraian yang tinggi Adalah kerana faktor akhlak Ataupun sikap buruk Yang menyebabkan suami Ataupun isteri menghadapi masalah Dengan pasangan dia Kajian mendapati bahawa ada 4,798 aduan daripada tahun 2018 sampai 2022 yang mengadu tentang masalah akhlak suami ataupun akhlak isteri dia. Antara sikap yang mendatangkan masalah dalam rumah tangga yang kita terima aduan adalah mereka dapat suami yang jenis payah, berbincang, payah. Sibuk dengan telefon, sibuk dengan kawan, tak tahu, payah. Payah nak berdiskusi tu payah. Ataupun suaminya tu panah baran. Atau suaminya tu kerah kepala. Payah dengar, dengar pendapat dan sebagainya lagi. Sebab itu ini juga jadi penyebab. Dan datanya ada. Sebab itulah tuan-tuan. Sebagai suami hendaklah adil. Kasih merata besar dan kecil. Jadi suami hendaklah awas. Kerana syaitan banyak mengipas. Jadi, jadi suami hendaklah cerdik supaya perahu tidak terbalik. Jadi suami hendaklah pandai supaya tidak bercerai-berai. Jadi suami hendaklah senonoh supaya hidup tidak bergaduh. Jadi suami hendaklah sabar supaya hidup tidak bertengkar. Isteri pun sama. Jadi isteri muliakan hati, taat setia pada suami. Tahu membela, pandai memberi, tahu menimbang belapang hati. Kepada mertua bermanih muka, keipor duai berbaiklah sangka. Suami isteri luruskan hati supaya kita bercerai mati. Itu nasihat orang tua-tua. Perangai kita kena berubah. Faktor ketiga yang menyumbang kepada kadar percayaan tinggi menurut kajian adalah faktor poligami. Dan ini sedang kita saksikan. Ramai orang perempuan, dia tak boleh terima suaminya menikah seorang lagi lalu dia mohon perceraian. Itu kita tidak campur tanganlah dalam rumah tangga masing-masing. Cuma kita nak memberi teguran kadang-kadang dalam rumah tangga orang yang poligami ada isteri yang suruh suami dia ceraikan madu dia. Ada masa suami isteri pertama suruh suami dia ceraikan isteri kedua. Dan banyak juga keh isteri kedua suruh suami ceraikan isteri pertama. Ini banyak keh. Suami pula tak tahu jenis luruh benda ikut je kehendak. Orang suruh cerai-cerai. Apa hal pun tak tahu. Ingat. Tak boleh mana-mana isteri minta suami ceraikan isteri yang satu lagi. Itu tak dibenarkan. Dan yang tak membenarkan ini adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Abu Hurairah Nabi bersabda ya halu li imra'atin tas'alu talaqa ukhtiha litastafrigha sahfataha fa illama laha ma qaddira laha Tidak halal seorang isteri minta agar suami dia cerai isterinya seorang lagi untuk dia nak mengosongkan pinggan orang itu. Ah ha, Nabi guna bahasa kiasan. Dia nak kosong macam kita campur pasir dalam periuk kalau istilah kita. Maknanya dia nak memiliki suami itu sepenuhnya kepada dia. Dan hendaklah seorang fa'inna malaha maqtira laha. Sedangkan hidup kita ini milikilah apa yang sudah ditakdirkan kepada kita. Ini hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Jadi ingat, tak boleh rosakkan rumah tangga orang hingga dia bercerai kerana permintaan kita. Sama ada kita orang laki-laki ganggu isteri orang sampai suruh dia cerai dengan suami. Ataupun seorang wanita ganggu suami orang supaya dia bercerai dengan isteri. Itu pun tak dibenarkan juga. Man ala zawjiha falaysa minna. Siapa yang merosokkan hubungan seorang isteri kepada suaminya, maka ini bukan umat aku, kata Nabi. Hadis riwayat Imam Ahmad. Katakanlah tuan-tuan, join WhatsApp group alumni sekolah. Dalam masa zaman sekolah kita ada girlfriend kita zaman dulu. Bila dah tua-tua ni join group tengok gambar masing-masing. Bekas girlfriend kita ada. Lawa pula dah tua-tua ni umur 50 kau lawa dulu comok eh, lawa pula dah. Kita pula tahu dia ada suami. Kita pula Jatuh cinta, dia panggil cinta platonik. Cinta yang lama tapi berputik kembali. Akhirnya kita duduk mengacau dia supaya dia bercerai daripada suami dia. Sebab kita nak kahwin dengan dia. Salah itu. Nabi tak ngaku umat. Bahkan di Pahang, kita sudah ada satu enakmen baru. Saya tak ingat enakmennya berapa nombornya. Kesalahan mengganggu rumah tangga orang. Boleh dilakwa. Kalau tuan-tuan ada bukti, Uh, boyfriend kepada isteri kita Ngacau apa semua Boleh Dia ambil tindakan Sebab dari segi syarak tak boleh Kata Imam Abu Taib uh, Seorang Menipu Ataupun menggoda isteri orang Ataupun dia merosakkannya Atau dia merayu sampai wanita itu Sampai minta cerai pada suaminya Supaya dia menikah Itulah kesalahan Yang Nabi tidak benarkan dalam hadis lain yang disebutkan oleh Abu Daud dalam sunannya, Laisa minna man khabbaba ala zawjiha. Aku tak mengaku umat orang yang merosok hubungan seorang isteri dengan suami dia. Aku tak mengaku umat. Hadis riwayat Abu Daud. Ada orang pernah tanya, dia suami dia ni playboy. Playboy. Orang handsome, girlfriend ramai, jadi bila dah kahwin, isteri dia nak ikat suami dia supaya jangan buat gila macam masa muda. Ada girlfriend, ada apa. Jadi dia tanya ustaz, ada tak dalam undang-undang kita syarak dan lah juga undang-undang, kita boleh ikat suami ni, jangan dia buat perangai gila masa muda dia. Jawapannya ada. Ini jarang diangkat kisah ini. Dia panggil lafaz cerai taklik. Ada mekanismanya. Biasanya lafaz taklik ni dia ada standard baca yang disediakan oleh pihak pejabat agama lah. Tuan-tuan yang pernah menikah, semua orang akan baca lafaz taklik itu. Tapi sebab kita sibuk nak ambil gambar, kita pun tak dah nak baca, kita sayang sajalah. Lantau je lah, aku pun tak tahu apa aku baca ni. Maksud taklik ni kita mensyaratkan atau menggantungkan sesuatu pada sesuatu yang lain. Dia cerai taklik ni dia boleh berlaku beberapa sebab. Pertama taklik yang diucapkan oleh suami di hadapan kadi dan juga di hadapan saksi lepas ijab kabul sebagaimana termaktub dalam sijil pernikahan kita. Tuan-tuan kan pernah baca sekiranya saya meninggalkan isteri saya. 4 bulan hijrah berturut-turut. Tanpa sebarang khabar berita, whatsapp, group, left, group dan sebagainya. Sekiranya dia tak dapat dihubungi. Maka kalau dia pejabat agama, jatuhlah tarik satu dengan nilai seringgit. Kita pun setuju. Setuju, setuju. Oh, sahen. Tapi sebab selok nak menikah, sayang. Itu janji kita tu. Lepas tu bawa pulak borang tu ke pengantin perempuan. Isteri kita lah. Pengantin perempuan lagi tak tahu apa satu duduk melenggek begitu dia main tenyih je. Itu perjanjian. Dan lepas ta'alik ini pada dasarnya dibuat khusus untuk melindungi hak isteri. Dengan digariskan beberapa perkara do and the don't. Boleh dan tak boleh sepanjang tempoh perkahwinan. Biasanya dalam akad standard telah ditetapkan beberapa perkara ta'alik asas. Contohnya bab, bab nafkah. Oh, sekiranya suami saya tidak. Itu semua standard. Kalau nak tambah syarat sedia ada, dari segi undang-undang, tidak ada halangan. Nak tambah sedia ada. Macam tuan-tuan ada -tuan anak perempuan ramai. Eh? Nak tambah skrip baru, boleh. Tetapi, kena ikut undang-undang. Session 22 Akta Undang-Undang Kogu -undang Islam, dia ada memperuntukkan tentang pendaftaran taklik lain bagi perkahwinan dalam pendaftaran perkahwinan kalimat taklik lain ni yang kita pakai dalam seksyen ini dimasukkan sebagai taklik tambahan. Contoh, isteri boleh. Dia kenal suami ni, ni mungkin dulu uh, isyak dadah ataupun isyak gam ke apa ke. Kahwin janji. Abang jangan usik dah ganja ke apa ke. Oh, ah, tawabat. Wallahi, makan sate nan cocok. Dia sompoh bagai-bagai. Pegang Quran atas kepala. Orang lelaki macam-macam sumpah. Perempuan rasa saya tak boleh tipu pun tak boleh percaya ni. Jadi boleh masuk kan? Sekiranya saya isak semula dadah. Boleh masuk. Boleh dimasukkan. Tapi benda tu mesti logik atau harus untuk berlaku. Dan jangan benda yang sampai tak mula sabah. Sekiranya saya masih mengayuh basikal pada hari Ahad. Seperti zaman bujang. Oh tak detailnya. Sekiranya saya masih ride motor dengan kawan-kawan sampai ke Kuala Kedah. Takkan ride motor tak boleh. Melihat munasabah. Jadi lepas taklik itu siap, bawa satu salinan tu semasa akad nikah supaya didaftarkan dalam daftar perkahwinan menurut seksyen 22 akta yang sama. Bila taklik itu dah dicatatkan dalam daftar perkahwinan, dia mesti diakui oleh Uh, saksi belah kita dan juga belah isteri kita wali dan juga saksi pernikahan dan kemudian catatan taklik itu hendaklah ditandatangani oleh pendaftar perkahwinan mana kalau koksi-koksi kita je nambah dak kena lalui proses formaliti juga ha, ada pun kalau ada orang nak masuk sekiranya saya menikah sekali lagi ha, itu bagi saya menyekat hak kebebasan Wallahualam Pandang-pandanglah tuan Tuan-tuan berhujah dengan Bakat pasangan masing-masing Tapi saya tak pernah dengar lagi Ada isteri yang masuk kan Sekiranya saya Ada girlfriend ke apa Tak ada lagi lah setakat Biasa kita dengar pasal dadah lah Dadah Dia tak nak balik minum harap Dia tak tulis harap Balik kepada perbuatan-perbuatan Otak senonoh zaman muda-muda Itu lah. saya pernah dengar Itu patuh ketiga Faktor keempat perceraian ini agak pelik. Faktor isteri dia benci tengok suami. Dia tengok muka suami dia jadi nak marah. Dia tak dah tak ada kasih sayang dan sebagainya lagi. Ya ini wallahu alam mungkin ada gangguan benda haloh, kita pun tak tahu. Ada orang dengki ke ada benda-benda buatan santau wallahu alam itu kita tidak berhajat nak menghuraikan. Tapi kalau dah sampai peringkat hilang kasih sayang, tengok jadi benci, selalu buruk sangka, tengok suami pakai smart, kita buruk sangka. Kita dah tak ada timbang rasa lagi lah. Kalau belah kita, belah kita je tak ada dah nak pergi belah suami. Kita dah mula mempersoalkan benda-benda yang kecil-kecil, benda benda hak kecil kecil Benda-benda simple-simple sajalah. Kita Isteri suami lupa roti simpan elok-elok Dia punya marah hu, luar biasa sekali Ada benda tak kena Jadi ada juga isteri yang bertanya Ustaz kalau saya ni sampai peringkat Dah menyampah tengok muka suami Ini bukan sebab santau Bukan sebab memang saya menyampah tengok muka dia Saya minta cerai dengan dia Dia tak nak cerai dengan saya Macam mana cara nak buat ini kita kongsikan. Salah satu cara penyelesaian yang boleh diambil berpisahlah dengan damai iaitu dengan mohon ke mahkamah syariah untuk perceraian secara khuluk. Ini kena ingat. Khuluk. Khuluk ini juga kita panggil orang Melayu panggil cerai tebus talak. Iaitu satu cara kita ceraikan suami isteri tetapi ada sejumlah wang yang perlu dibayar oleh isteri kepada suami sebagai ganti rugi. Sebab suami tak bersalah. Tanggungjawab jalan. Zahir batin komplit. Duduk rumah tak ngeteh, main daji tu. Tak ada, tak duduk warung. Amla masalah. Pergi ambil anak sekolah, hantuk. semua tanggungjawab buat. Tapi dia masalah. Pandang muka kita tak boleh ni semua benda tu. Ada benda tak kena. Ha, caranya suami tak nak cerai kan aku tak ada kesalahan nak minta fasah apa salah aku jadi dia boleh minta khuluk seksyen 46 elemen undang-undang keluarga Islam memperuntukkan isteri boleh buat permohonan cerai khuluk jika suami tidak rela menjatuhkan talak kepada isterinya dan ini disebutkan dalam Quran surah Al-Baqarah sebahagian ayat 229 jika ya, kalau isteri dia memang dah tak suka, bolehlah buat permohonan tebus talak ini. Tetapi ganti rugi yang nak dibayar itu, dia panggil iwat itu, oh itu ada jumlahnya. Ini mahkamah akan tentukan. Suami isteri bincang. Isteri nak bayar berapa? Saya pernah dengar satu kes. Isteri dia tebus talak. Tapi sebab dia minta cerai kerana isteri ni ada boyfriend dia jumpa sahabat boyfriend lama dia jadi dia dah jadi menyampah ke suami dia suami dia tahu benda ni tebus talak suami minta sejuta aku boleh lepaskan sejuta ha, tapi bukan suami yang berhak menentukan itu hakim mahkamah sedak sangat sejuta dia akan kiralah timbang taralah juga masalah sabar masalah sabar ertinya dalam Islam penyelesaian tu ada tak perlu nak berkelahi dalam TikTok ke, dalam Instagram dok. Semua komplit. Islam ni satu cara hidup. Awak nak bahagia boleh, awak nak beramuk pun boleh. Semua ada. Semua cara tu telah disediakan. Yang penting, berumah tangga memikul akibat. Entah baik, entah kan jahat. Kerana itu banyakkan ingat. Kerja menyalah jangan dibuat. Kepada Allah mohonlah rahmat supaya hidup dengan selamat kepada seluruh suami isteri di luar sana berumah tangga wajib amanah anak dan isteri itu pertaruhan daripada Allah jagalah dengan sehabis daya peliharalah dengan segala upaya supaya hidup beroleh berkah di dunia bahagia di akhirat pun sentosa kita doakan kepada pasangan yang sedang konflik bergaduh dan sebagainya jangan susah hati, mekanisme penyelesaiannya ada. Kalau perceraian adalah benda yang terbaik, jalan. Hidup ni yang penting bahagia tuan-tuan. Daripada siang malam gaduh, tak tak daya ke kita. Kerja lagi, insya tak duit lagi, kelahi lagi. Kadang kadang orang lepas berpisah lebih berjaya lagi. Dia dah tenang, bahkan dia berkawan pula dengan bekas pasangan dia. Adalah orang-orang dia boleh hidup cara begitu. Bukanlah kita menggalakkan tuan-tuan malam ni bercerai. Tidak. Ini keindahan agama kita. Bahagia cara bahagia, awak nak pisah ada cara pisah. Semuanya dibuat peraturannya menjadi manfaat kepada kita bersama. Saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Kita tutup pertemuan dengan doa. Moga majlis diberkati Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم. اللهم طويل امورنا وصحي اجسادنا والنوير قلوبنا وثابت ايماننا واحسن اعمالنا ووسع ارزاقنا والى الخير قربنا وعلى الشر ابعدنا واقضي حوائجنا في الدين والدنيا والاخره. Inna ka'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, panjang umur kami, sihat tubuh badan kami. Terang hati kami, tetap iman kami, molek amalan kami. Luaskan rezeki kami, dekat kami dengan kebaikan. Jauh kami dari kejahatan. Kabulkanlah segala doa kami sama ada dalam urusan agama dunia ataupun akhirat. Subhanakallahumma <ajuda> wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa rabbil alamin. Kalari tu wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.